Hai, selamat kembali ke channel aku, Jamak Dejavu. Okey, so macam korang boleh nampak dekat skrin aku ni, video ni dah lama, dalam beberapa bulan lepas. Video ni pasal seorang perempuan dia rakam video dekat kawasan kubur. Tapi masa tu, masa dia tengah rakam, dia tak dengar apa-apa bunyi. Tapi lepas dia playback balik video tu, dia sangat terkejut. Sebab korang nak tahu sebab apa? Sebab ada bunyi roh-roh yang korang fikir sendiri. So dia playback balik, amat mengejutkan lah. So korang nak dengar tak bunyi dekat kawasan kubur tu? Nanti korang tak tidur malam kot. Okey, apa, aku playkan untuk korang. Dengar baik-baik. Korang dengar tak? So, apa pandangan korang? Nak tengok lagi aku buat video seram-seram macam ni? Jangan lupa like, komen dan subscribe. Nantikan video aku seterusnya.